Hai guys, assalamualaikum. Apa khabar semua? Okey, sekarang ni saya berada di Bandar Kangar. Ha. Dan untuk video kali ini, saya sebenarnya nak bawa hampa semua untuk kita review satu juadah tradisi daripada Malaysia. Okey. Dan kenohon. Yang penting sekarang ni juadah ni memang sangat-sangat best. Kalau makan satu tak cukup, dia kena ada 3, 4, 5. Apa dia tu? Ha, jom ikut saya kita makan. Kita dah pun sampai dan inilah dia yang kita janjikan tadi. Kat belakang saya ni, food truck yang berwarna kuning ni. Tengok colour pun dah menarik. Inilah dia, Keria Hang Tuah yang saya akan review hari ni. Jangan nak tahu apa yang dijual di sana. Jom. Okey, hampa. Kalau nak diikutkan, Keria ni, dia semua negeri ada. Tapi, yang dekat belakang saya ni, Keria daripada Melaka. Nak try? Jom. Okey, dia ada 3 set kat sini. Dia 10 biji, 15 biji, 20 biji. Lepas tu kan apa? Selain daripada yang original, dia ada juga yang dah fusion, yang dah bersalut coklat. Tapi hari ni kita nak try yang original. Kita nak tengok rasa dia macam mana. Amboi, amboi, santang ke apa ala amboi, amboi. Kupandanglah manis ala amboi, amboi. Anak siapa? Okey, terima kasih. Alright. Jadi, satu set ni harga dia RM9. Ada 10 biji. Kita nak try macam mana hebat tak hebat Keria ni. Aku tunggu sekejap lagi. Dan sampai rumah lah. Sebab duk tengok masa dibungkus tadi kan. Wow, sedapnya. Tu, apa nampak tak? Tu, dia ada 10 biji dalam ni. Sekarang ni, kita nak try. Wow. Tengok sikit. Keria Hang Tuah Melaka mari. Tak sangka lah dekat Perlis pun dah boleh rasa cok keria yang macam ni. Sebelum ni kan kena pergi Melaka kan, tapi kali ni duduk kat Perlis pun boleh rasa. Tercah eh. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap weh. Sedap. Santan kelapa ala amboi, amboi. Yang ni memang sedap betul, memang tak tipu. Dia punya kuih inti dalam tu memang rasa padat, rangup. Tu hampa tengok tu, hampa tengok tu. Tu kan tak tipu. Memang dia punya isi dia tu padat. Yang saya try ni adalah yang daripada Melaka. Makanan tradisi orang Malaysia lah. Okay, semua negeri tu dia ada sebenarnya. Tapi tak tahulah kenapa orang kata di Melaka ni famous. Dia viral kot kan. Tapi dia punya rasa dia memang sedap. Memang bukan viral kosong ni. Dia memang viral yang sedap. Makan punya makan kedai ni, kalau apa nak mai untuk orang Perlis lah. Di mana yang terdekat, kuih keria ni, food truck dia warna kuning, berhampiran dengan stesen minyak 3 Padik. Orang Perlis tahulah stesen minyak 3 Padik tu kat mana. Dan kalau nak lagi spesifik, dia ada dekat area-area hadapan koperasi guru-guru Melayu tu. Kemalah try, murah, sedap, panggup. Kita sokong, kita support juadah-juadah daripada orang-orang kita ni. Sebab kalau bukan kita yang support, siapa lagi kan? Sebab saya rasa dia memang sedap. Macam, entahlah. Saya cakap macam mana. Weh, dah 4 biji. Tak terasa pun. Sedap-sedap. Makan lagi ya. Videographer nak tak? Nak. Berapa per 10 boleh bagi untuk cucuk keria? Ui, ada markah lah. Okay, nak. Kalau per 10, tunggu sekejap. Ya. Untuk Keria Hang Tuah, saya bagi 10 per 10. 10 per 10. Try, jangan tak try.